Kita baru saja luluskan fatwa, ahli fatwa semua bersetuju muallaf zakat boleh diberi kepada muallaf, iaitulah mereka yang belum masuk Islam, yang dengan pemberian zakat itu akan mengharmonikan pandang persepsi dan sikap mereka terhadap Islam. Kita kalau tengok orang Kristian pergi bagi kat orang sakit di hospital, gerakkan Kristian, cuba mengkristiankan, oh bising. Kita pergi bagilah. Lepas tu kita kata bagi zakat, zakat tak boleh. Tu bagi duit hang, saya tak ada duit. Maka kita lihat peranan wang yang Nabi bagi pada pembesar-pembesar Quraisy yang nak lawan baginda. Padahal nak lawan baginda. Dengan pemberian itu mudah-mudahan mereka tunduk dan sayang. Ramai orang bila diberi, sehingga kata mereka, Muhammad tu aku benci. Dia bagi-bagi kat aku sampai aku sayang kat dia. Sebab tu kalangan kita pun. Nabi kata, tahadu tahabu. Tahadu tahabu. Bagi-bagi hadiah, maka kamu sayang. Antara satu sama lain. Tapi bagi dengan niat mengeratkan hubungan lah, bukan dapat undi pilihan raya. Masya Allah. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan?